depan mata ni dua orang mati tengok sendiri tu takut tu tak boleh hidup lah。人生绝望与无助是确诊新冠肺炎入住隔离病房的期间，当时的阿都海因为跌倒骨折住院而感染。makan dia tak boleh jalan dia sekat pakai dua gas hidung satu muka ni satu bagi jalan elok。阿都海自我个性强，女儿与他关系不融洽，但是得知父亲确诊新冠肺炎后，法蒂拉忏悔过去，也深切期盼父亲康复。所以，bila dapat tahu dia macam dia ada putus harapan juga lah, sebab saya fikir banyak buat jahat, saya banyak buat salah dengan dia, so feeling saya rasa macam saya tak mau jadi apa-apa dekat dia, saya takut.Saya takut kehilangan dia, tak sempat nak minta maaf dengan dia. Kena rasa bersyukur dengan mak ayah yang kita ada. Masa dia orang hidup lah, kita kena buat baik, kena balas jasa dia orang lah. 阿都海的妻子则恳切希望借助更多人的力量为丈夫祈祷。Kak Mak Cik payuk dekat situ kan? Situ tolong lah doa Mak Cik, Pak Cik Abdul, kesian kat dia. Tak tahu lah, tak apa tak ada situasi tu. Mak Cik terima kasih lah dekat secik buat juga bacaan doa kat Pak Cik Abdul. Allah pendengar kita. Mak Cik rasa syukur sangat-sangat. Sekarang Pak Cik sudah insaf. Dalam doa, jadi doa. Jadi Pak Cik boleh hidup sampai ini hari. Pak Cik pun fikir-fikir. Ini Tuhan yang kuasa bagi nyawa baru.祈福的力量安稳了心灵，对于身体也有帮助。阿都海从鬼门关边缘康复起来，也学会了缩小自己，珍惜并感恩家人。大安新闻王哲卫马来西亚报道。